Okay, hai semua. Kita akan tunggu sampai lagi dalam satu atau dua minit macam tu. Lepas tu kita akan mula kita punya webinar ya. Yeah. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam semua yang menghadiri session bursa. Okay, so tanya kepada yang dapat join session kita pada malam ni. So, uh, boleh dikatakan korang committed eh korang committed boleh dikatakan korang committed korang nak belajar session-session yang dibawakan oleh uh, Bursa Malaysia of course right so bila kita cerita tentang apa ni tentang apa yang kita nak belajar contoh kan sometimes eh bila kita belajar sesuatu benda ni okay eh, selamat malam right, okay, selamat malam Waalaikumsalam Waalaikumsalam okay tuan S Roslan okay eh, apa khabar Puan Yushana, selamat malam semua. Okay, so semua apa khabar hari ini? Sihat tak? Okay, adakah korang berada dalam keadaan yang sihat ataupun Eh, hey, waalaikumsalam, wassalam. Alright, alhamdulillah sehat. Okey, macam mana trading hari ni? Okey kita. Macam mana trading plan korang? Adakah berada dalam keadaan yang baik ataupun berada dalam keadaan yang suam-suam kuku? Okey. Alhamdulillah sehat semua. Okey, okey okey jah. Alright, thank you so much. Sehat. Okey, good, good, good. Okay market nak crash ke tuan? Okay, tentang market nak crash ni kita pun tak sure sebenarnya eh. Kita pun tak pasti um, market ni dia boleh suam ke ataupun tak. Tapi apa probability yang kita boleh buat sebenarnya adalah daripada kita punya trading plan. Okay, so kita tak kisah sebenarnya. Even though market tengah berada dalam keadaan yang crash ke merah macam mana sekalipun berbalik kepada kita punya trading plan yang asal. Okay, insyaAllah kalau kita dapat jaga trading plan kita, insyaAllah tak ada masalah semua benda tu. Jadi okay. agak rancak. Mmm Cik Zafri kita boleh mulakan dulu eh? Okey okay. boleh. Okey. Hai semua selamat malam dan selamat datang ke webinar kita pada malam ini. Uh, saya Syaz, merupakan moderator anda untuk malam ini dan saya akan bersama anda sepanjang webinar ini berlangsung. So tadi webinar kita dah bercakap saya nak tanya lagi sekali kepada webinar ah kita punya tuan penceramah kita. Apa khabar tuan penceramah kita pada malam ni? Alhamdulillah saya sihat. Okay, selamat malam. Thanks, thank you so much. Okey, buat pengetahuan semua, ini merupakan uh, webinar kita ICM, uh, webinar uh, bursa webinar ICM series yang pertama. ICM itu stand for in uh, Islamic Capital Market, so ini yang merupakan uh, ICM series pertama uh, bagi tahun ini. Okey, webinar series ini dibawakan khas oleh uh, Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh live champ. So terima kasih ke, di atas kesudian anda semua dalam uh, untuk menyertai webinar kita pada malam ini. Semoga banyak input yang anda akan perolehi pada malam ini especially daripada penceramah kita. So tajuk webinar kita pada malam ini ialah teknik trading menggunakan Japanese candlestick. So bagi yang masih keliru tentang Uh, penggunaan japanese candlestick dan ingin asah cara untuk analisis uh, candlestick signal. So pencamah kita ni dia sangat berpengetahuan dan dia boleh uh, apa mengupas dan menerangkan lebih lanjut tentang Japanese candlestick. So sebelum itu izinkan saya baca disclaimer terlebih dahulu. Ya. Yeah. Okay webinar, webinar, kenapa dia tak gerak? Okay maaf ya. Okay uh, webinar kita hari, hari ini adalah bertujuan untuk pembelajaran semata-mata. Pihak kami tidak akan memberi sebarang cadangan untuk segala jual atau beli. Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas sebarang kerugian segala jual beli in future. Okey, sebelum kita mula kita punya webinar kita hari ini, mari kita kenal sedikit uh, latar belakang kita punya penceramah kita pada malam ini. Buat pengetahuan semua, uh, Encik Zafri Azizan merupakan uh, pengasas bersama ya uh, Lami Academy dan dia merupakan uh, Chief Marketing Officer dalam Lami International dan dia juga mempunyai pengalaman dalam uh, trading dari 2014. Ya, 2014 tu so time tu saya SPM. so, um, Encik Zafri Azizan, uh, adakah anda sudah bersedia? Of course, untuk mulakan? saya bersedia. Tapi okay. saya nak tanya juga, kita punya partisipan ni bersedia atau tak? Ah, Partisipan ah, kita sudah bersedia ah, belum? bersedia ke tak? Kalau dah bersedia, <laughs> boleh komen laju-laju dekat dalam. Ah. Yes. Okay. Ah, Semua dah raise hand, maksudnya dah, raise apa, hand. dah bersedia. Dah bersedia? Okay, oh All ramai. Right. Oh, yes, yes. Okay. Say yes, yes, ini yes. Yang... Lagi laju lagi, lagi okay. Yes. <laughs> ini okay. yang kita mahukan. kan nice. Okay, baiklah. Ah uh, saya akan pass kepada Encik Zafri untuk mulakan ah uh, sesi kita pada malam ni, ya. Okay, thank you so much, Chaz. Okay. Alright. Okay, sekejap eh. Saya nak tutup skrin macam mana eh. Ah, okay, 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 okay. Alright, sekejap eh. Right. Uh, Syaz, boleh nak minta tolong uh, screen kejap? Saya tak, tak dapat nak start screen lah. Okay, tak apa. Ah uh, sementara Syaz dia um, bantu kita. Okay. So, okay. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Okay. So, pertama sekali saya nak ucapkan uh, terima kasih dan of course, Alhamdulillah kepada Haddad Ilahi sebab kita dipertemukan pada session pada malam ini. Dan of course, besarlah harapan saya sebenarnya apabila kita nak belajar ni, of course kan saya tahu bila korang join session yang dibawa kalau oleh bursa ataupun uh, mana-mana tempat lah yang kita nak belajar ni kan okay mana-mana tempat yang kita nak belajar so kita faham satu benda yang kita nak belajar ataupun at the same time mungkin ada orang dia ni jenis yang dia dah tahu satu benda tu okay dia dah tahu sometimes tapi sometimes dia pergi dia nak pergi belajar contoh kan dia nak pergi belajar dia suka untuk mencari idea yang baru sebab kita kena faham satu benda ya eh? kita kena faham satu benda Okay. Um, bila kita belajar ni, right? So especially bila kita menuntut lah, ya, eh, ataupun kita menghadiri majlis ilmu ni, okay? Siapa yang tahu benda ni? Siapa yang selalu follow kita punya session kan? Dia tahulah benda ni. Kita berulang-ulang kali kita, kita, uh, kita explain, okay? Kita cuba ingatkan kepada kita punya participants ataupun kita punya students lah, okay? Alright. So dia ada tiga perkara sebenarnya eh, yang kita akan dapat di dalam majlis ilmu ni, okay? Siapa nak tahu? Siapa nak tahu boleh komen nak tahu dekat dalam tu laju-laju. Cepat, cepat supaya saya tahu kau orang yang tahulah, okey. Kau orang nak tahu. And at the same time saya nak bagi tahu juga ya eh? Um, mungkin mungkin saya punya saya punya penyampaian ni agak berbeza sedikit, okey. Daripada kau orang punya pengalaman yang pas-pas lah, okey. Sebab saya bukan jenis yang untuk pengetahuan kau orang, saya bukan jenis yang suka baca slide. Okey, sebab saya tahu bila saya baca slide, orang akan mengantuk. Betul tak? Okey, siapa setuju dekat dalam ni? Okay. Lepas tu yang second thing is kita cuba nak bawakan session ni macam kita bercerita. Okay. Macam kita bercerita macam kita. Yelah. Supaya korang dapat fahamkan dengan lebih faham. Sebenarnya. Sebab session kita pun boleh dikatakan um, selama sejam setengah eh. So, selama sejam setengah boleh dikatakan kalau kita keep on baca slide je sejam setengah tu mungkin kita boleh orang faham lah kan. Okay. Orait. so saya nak bagi tahu ada tiga benda sebenarnya. Eh, okay? ada tiga benda, ada tiga perkara yang kita akan dapat bila kita menghadiri majlis ilmu, right? So, yang pertama. Okey, apabila kita menghadiri majlis ilmu ni, okey, apabila kita menghadiri majlis ilmu ni, kita akan mendapat ilmu daripada tuan guru. Sebagai contoh, okey. Itu yang pertama. So, maksudnya bila kita belajar-belajar, of course lah kita akan dapatkan daripada ilmu yang orang sampaikan, right? Itu yang pertama. Dan yang kedua pula, okey, yang kedua adalah bila kita belajar ataupun bila kita menghadiri majlis ilmu ni, okay, adalah kita akan mendapat idea yang lebih besar daripada apa yang kita belajar. So maksud dia, bukan je bila kita belajar ni, kita belajar, kita terus nak orang kata kita belajar macam tu je, okay? So basically apa yang kita dapat daripada apa yang kita belajar which is idea itu yang lebih utama. Bukanlah lebih utama. Kita panggil benda ni sebagai input tambahan lah. Okay. Alright. So yang ketiga. Yang ketiga adalah Apabila kita, uh, ini, okay? apabila kita menghadiri majlis ilmu ni okey apabila kita menghadiri majlis ilmu ni adalah uh, ialah kita tak dapat apa-apa okey so kalau boleh tolong jangan sampai kita tak dapat apa-apa okey so bila kita tak dapat apa-apa ni adalah buang masa lah sebenarnya okey kita study daripada 8.30 kan session kita start sampai dah habis kita tak dapat apa-apa right so okey pahala pahala of course lah okey itu sentiasa nombor satu okey Alright. So Okay, so saya nak bercerita juga sedikit eh tentang um tentang Japanese candlestick. Siapa yang familiar dengan Japanese candlestick? Of course lah, mungkin ada yang ramai familiar kan. Mungkin ada juga yang dia dia tahu itu Japanese candlestick tapi dia tak tahu macam mana pergerakan ataupun kita panggil sebagai ah Marubozu sebagai contoh. Itulah salah satu ah, salah satu di dalam Japanese candlestick. Betul. Alright. Dengan dengan marubozu betul okey okey itu yang kita panggil sebagai japanese candlestick so untuk pengetahuan korang semua japanese candlestick ni dia ada bermacam-macam okey dia ada banyak dia ada banyak jenis japanese candlestick tapi pada session kita pada malam ni kalau um, kalau saya nak going through dengan semua boleh dikatakan kita akan jam juga sedikit okey sebab dia terlalu banyak okey tapi apa yang saya boleh buat sebenarnya pada akhir nanti saya akan berikan kepada korang buku okey saya akan berikan kepada korang buku. Ada tak yang nak buku dengan dalam ni? Ada tak? Nak buku? Kena belilah. Taklah, gurau, gurau, gurau. Saya akan berikan secara percuma je. Okay? So, buku tu kita akan berikan secara percuma. Dan korang boleh download lah nanti. Okay? Kita akan bagi tajuk je, korang akan download. Ataupun kalau korang nak, korang boleh. Nantilah kita beli create tepi ke apa, apa kan. Okay? Kita akan bagi for free je. Tak ada benda korang kena subscribe apa-apa semua benda. Tak ada benda pun. Okay? Alright. Okay, excited ni semua. Okay, excited. Okay. Alright. So and then saya nak cerita satu benda lagi eh tentang bila kita belajar ni. Right? Bila kita belajar ni sebenarnya saya panggil benda ni sebagai erm um, kita panggil benda ni sebagai 70% uh, 70 uh, 70 30 dan uh, 70 20 dan 10%. Okey, ada yang nak tahu tak apa benda tu? Okey, ada yang nak tahu tak? 70 20 10. Okey, mungkin ada yang dah tahu. Okey, kalau student saya memang saya selalu cakaplah benda ni. Okey. Alright. Okey, Okay. kita mula daripada 10 10 dulu eh. Dan tu adalah okey, apabila kita belajar, bila kita menghadiri majlis ilmu kan, joto macam sekarang, okey, apa yang kita belajar sekarang ni itu adalah 10% daripada apa yang kita belajar. So bermaksud bila kita dah habis belajar, so kita akan dapat 10% tu. Alright? So itu tentang 10%. And then another 20% pula adalah daripada kita punya idea yang kita belajar sebenarnya. So bermaksud di sini Uh, idea ni kita boleh dapatkan daripada apa? Daripada persoalan orang lain sebagai contoh. That's why kenapa bursa, bursa Malaysia, dia orang buat session bila kita dah habis session sejam, kita akan adakan session uh, kita panggil sebagai Q&A, Q&A ataupun uh, questionnaire lah. Senang kita orang boleh bercakap lah. Kalau orang boleh bertanya soalan, nanti moderator kita akan pilih lah. So, itulah maksud dia. Daripada persoalan-persoalan orang lain tu lah yang akan memberi kita another 20% tu. So kalau boleh please stay sehingga habis. Alright. So itu 20%. Yang another 70% pula. Tahu tak apa? Ada yang nak tahu tak? Nak tahu boleh tolong komen nak tahu dekat dalam. Okay. Nak tahu. Okay. Thank you so much Puan Roslia. Okay. Thank you so much. Energy korang hari ni memang best eh malam ni. Okay. Thank you so much. Alright. So yang 70% tu adalah daripada kita punya praktis ataupun kita panggil sebagai praktikal. Alright, so bermaksud di sini bila kita dah habis belajar, sebagai contoh kan, kita dah habis belajar, okey, kita dapat dalam contohlah korang stay sampai habis kan, korang stay sampai habis, korang dah stay sampai habis, lepas tu korang dapat dalam 30% je contoh macam tu. Another ada 70% adalah daripada kita punya practical. So bermaksud di sini, bila korang dah habis belajar, korang cuba apply benda ni. Okay, apply taklah bermaksud orang kena gunakan dalam korang punya trading decision. So of course kita nak practice kan dulu benda ni. Kita practice dulu, okay, cari dulu benda ni. Macam mana cara dia? Okay, lepas apa session kita dah habis ni, macam mana kita kita boleh apply dekat dalam? Mungkin korang boleh paper trade dulu hmm, ke apa ke semua benda. Alright, boleh ke boleh? Sebab so, saya percaya satu benda, saya percaya satu benda bila kita practice, practice apa ni kita panggil, uh, ada orang kata kan, practice makes perfect kan? Okey, tapi saya tak saya saya tak setuju dengan benda tu. Okey, praktis tidak akan membuatkan kita perfect, tapi sebaliknya, okey, praktis itulah yang akan dapat improve kita punya performance yang sebelum ni. Mungkin contoh bila kita habiskan session ni contoh. Kita dah habis session ni contoh. Contoh kita dah habis belajar. Dan kita mungkin sebelum ni kita dah habis belajar, kita tak pernah nak praktis. Okey, kita tak pernah nak praktis. Tapi mungkin bila kita dah habis belajar ni nanti, orang boleh terus praktis dekat dalam. Okey, boleh ke boleh? Alright, itu yang saya harapkan daripada korang. Alright. So insyaallah kita akan bermula. Okey, saya akan bermula. So saya nak bagi tahu juga, uh, boleh tak saya nak tahu lagi satu benda sebelum kita start? Okey, berapa ramai yang experience dia di bawah setahun dekat dalam ni? Ada tak? Bawah setahun eh? Okey, thank you so much. Ada tak yang experience dia lebih daripada 5 tahun dekat dalam ni? Atas 5 tahun. Ada tak? Okey. Atas 5 tahun eh? ataupun atas 3 tahun lah. Ada tak? Alright. Okay. So saya nak bagi uh, bagi tahu satu benda eh. Bila kita nak belajar ni sebenarnya adalah uh, bukan kita nak dapatkan benda yang kita dah faham eh. Macam berbalik kepada apa yang saya cakap tadi, itulah benda yang kita panggil sebagai idea. So insyaAllah bila kita keep on belajar sebenarnya, okay. saya suka andaikan benda ni macam ni tau. Okay. Um, benda ni kita panggil sebagai um, jahil lah. Okay. So jahil ni sebenarnya, okay. jahil ni datang daripada yang bawah setahun, jangan disauli lah. okay, jangan risau. Korang korang the best sebenarnya sebab korang sanggup untuk join session malam ni untuk kita belajar. Alright? Okey, so saya nak sambung. Jahil ni dia datang kepada dua perkara sebenarnya, okey. Bukan tentang bila kita cakap tentang Jahil ni kita adalah newbie, tidak. Benda tu tidak. Okey. So Jahil ni datang kepada dua perkara sebenarnya. Yang pertama adalah apabila kita berhenti menuntut ilmu. Okey, itu yang pertama. Dan yang kedua pula Okay, yang kedua adalah apabila kita rasa yang diri kita ni berilmu. Alright. So, yang bawah setahun jangan risau, okey. Korang bukan jahil. Maksud dia korang good lah, bagus lah, okey. Korang bagus sebab korang belajar. Alright. Itulah proses-proses dia. So, alright. So, siapa dah ready? Kita nak bermula dah ni. Okey, dah ready boleh tolong komen dah ready. Laju-laju cepat dekat dalam. Thank you so much tuan Alexo. Alright, dah ready. Dah ready. Okey, so jom kita nak tengok dekat dalam. Uh, apa yang kita nak go through eh okay sekejap, eh alright so saya nak bercerita sedikit eh tentang apa ni kita panggil sebagai sejarah sebenarnya okey so mungkin bila kita ceritakan tentang sejarah ni sebenarnya uh, senang cerita uh, Japanese candlestick ni dia dah founded daripada tahun tahun 2000 sorry tahun 2000 eh sorry tahun 2000 pula okey 400 tahun yang dahulu lah okey So boleh dikatakan um, candlestick pattern ni ataupun kita panggil sebagai Japanese candlestick ni uh, boleh dikatakan dah lama lah. Okay? Dah lama dah. Uh, boleh dikatakan dah bertahun-tahun orang gunakan dalam kita punya trading plan dan so on. Okay? Uh, minta maaf 10. Cik Zafri boleh tak okay. uh, buat full screen? Oh, Sebab okay, dia okay, okay. Tak Thank nampak. you so much. Thank you okay, you so much. Okay. Kasi. Okay, thank you so much. Ah, okay, okay, dah, dah. Nampak eh? Semua okay eh? Dah nampak? Alright. Okay, nampak. Okay, thank you so much. Okay, so boleh dikatakan um, Okay, saya nak cerita ya, tentang kenapa Japanese candlestick ni dibuat sebenarnya pada zaman dahulu lah, zaman Edo eh Zaman Edo So boleh dikatakan um, pada zaman dulu Okay, pada zaman dulu Pada zaman dulu boleh dikatakan uh, Japanese candlestick ni orang gunakan sebagai macam mana korang, uh, orang nak tengok uh, Ataupun kita panggil sebagai orang nak kawal orang nak kawal komoditi ataupun kita panggil sebagai harga harga emas pula harga apa harga beras eh so boleh dikatakan um, masa zaman tu masa zaman tu boleh dikatakan um, bila dia dah of course lah sangat ramai kan yang berdagang dekat dalam kita cerita tentang apa ni tentang perdagangan yang bisnes ah ha? bisnes okey so boleh dikatakan terlalu ramai so macam mana dia orang nak kawal macam mana dia orang nak tengok sebenarnya okey of course bila kita bercakap tentang market ni kita akan dekat dalam economics punya basic lah which is Semakin higher di demand, semakin increase lah harga tu. So bermaksud kalau semakin turun demand tu, okay, semakin kurang lah harga dia. So macam mana dorang nak tengok benda tu? Okay, adakah based on aku rasa aku rasa mungkin dia akan jatuh macam ni macam ni macam ni. Tidak. Okay. So that's why lah itu yang orang gunakan dekat dalam Japanese candlestick tu. Alright. Betul daripada tahun 1603 eh sebenarnya benda tu. Tapi benda tu yang kita yang kita yang kita yang kita gunakan sekarang tu, okay? Yang kita gunakan sekarang tu dimodenkan dah. Okay? Bermaksud kita tak gunakan Japanese candlestick pattern yang daripada tahun 2000 berapa? Berapa tu? Tahun 16000 contoh so, 400 tahun yang lepas. Okay? Dia dah dimodenkan oleh seorang yang bernama Steve Nixon lah. Alright? Okay? So, uh, saya nak share je benda ni untuk orang punya general knowledge. So basically orang katakan kalau contohlah orang trade kan, okay? orang thread korang orang nampak tiba-tiba anak kau lah contoh anak orang ayah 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 Ini apa okey kenapa dia jadi macam ni so at least kau dah boleh explain lah alright okey okey kita eh okey saya nak tunjukkan dekat korang orang dia punya apa okey okey of course lah bila kita cerita tentang BLJ ataupun kita panggil sebagai Japanese candlestick ni Alright, um, satu kenapa kita boleh katakan di satu dunia lah eh satu dunia boleh dikatakan majority ni memang menggunakan Japanese candlestick. So bagi trader yang baru ataupun trader yang baru masuk kan ataupun kita panggil sebagai trader yang um, newbie lah eh. So bila kau orang start buka dekat dalam chat tu memang default setting dia memang dia orang akan berikan yang kita panggil sebagai Japanese candlestick. so, tu yang kau orang nampak tu dia ada toncet kan, dia ada body, real body semua benda. And salah satu kelebihan dekat dalam apa ni? dekat dalam kita panggil sebagai Japanese candlestick ni adalah um, kelebihan dia kita boleh gunakan dekat uh, dia boleh digabungkan dengan pelbagai strategi lah okey so, untuk yang tahu okey siapa yang gunakan strategi dalam BLJ is batang lilin Jepun eh saya minta maaf okey saya shortkan je okey so siapa yang siapa yang dekat sini dia gunakan bermacam-macam strategi so boleh dikatakan dia amat sesuai untuk kita gunakan dekat dalam dekat dalam Japanese candlestick and then lepas tu lagi satu kelebihan dia Okey, lagi satu kelebihan dia. Okey. Saya tak kalau saya cakap dekat Japanese candlestick ni, dia ada emotion. Okey. Okey, dia ada emotion lepas tu dia ada reaction. So bermaksud dia dekat dalam dekat dalam satu candle tu kan, dekat dalam satu persatu candle tu kita boleh katakan dia ada dia punya relationship, bukan relationship lah, kita panggil sebagai reaction lah. Okey ataupun kita panggil sebagai emotion. Alright? Okey. Alright. Uh, okay, ni saya nak tunjukkan lah eh, tokoh legenda apa, kat dalam Japanese Candlestick. So inilah orang dia yang founded benda ni. So daripada Japanese Candlestick, boleh dikatakan Munehisa Homa ni lah dia punya founder sebelum ni. Dan dimodernkan oleh Steve Nissen. Okay, so ni nampak. Handsome kan? Steve Nissen, macam saya kan? <laughs> Kita bro, bro, bro. Okay, So, boleh dikatakan uh, ini merupakan salah uh, dua orang yang tokoh legenda di dalam Japanese Candlestick lah, okey? So, ini sebagai general knowledge. Okay, alright. So, saya nak cerita tentang dia punya pembinaan BLJ. Okay, so sebelum saya nak going through dekat dalam ni, boleh tak kalau saya nak play video ni? Tunjukkan kepada korang. Okay, korang nak tak? Boleh eh? Alright, boleh. Okay, thank you so much. Okay, okay saya nak tunjukkan dekat dua orang ah uh, korang dulu macam mana uh, pembinaan BLJ ni sebenarnya. Okey, Alright. Okey, dapat nampak skrin tak? Okey, kita cuba play eh. Dah nampak eh? Skrin nampak eh? Okey, nampak. Okey, thank you so much. Okay, kita Let's uh, go into a little bit deeper in this topic. Well, Okay, saya nak explain sikit eh. Uh, tentang Japanese Candlestick ni, pembinaan dia ni adalah, bila kita nampak dekat dalam ni kan, contoh, inilah yang kita panggil sebagai body eh, dekat dalam Japanese Candlestick. Inilah yang kita panggil sebagai Body. Okay. Right. So, uh, right here, the square in the middle that's filled with color. This is where we call right. so, the candle body. body um, ah, and the ones the with just lines so, below the, the candle, day. we call it the lower wick or low shadow. Week or and the upper side, side we call so it so the upper wick or shadow. shadow. So, let us begin uh, on how this bullish uh, candle so bullish is formed. Now, if we look at the price in the market, uh, there's always a time frame, there's always a session uh, to begin with and to end And let's just say that the market opens in this area. Then, the candlestick starts to plot out the line, a horizontal line. This is where market opens. And then when the price okay, starts apa, to make a, uh, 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 low, all right, when the price goes down, and uh, it's no longer ah, interesting kan. to okay, make thank you so much, low. Eh. Thank you so much. Okay, saya explain semula lah. Daripada awal. Okay, ini yang kita panggil sebagai, okay, daripada tadi kan. Macam mana cara pembinaan dia punya candle ni sebenarnya. Alright. So, pembinaan dia ni macam ni. So, kita andaikan. Okay, masa market dia tengah open. Okay, contoh kan. Masa market open, dia akan berada dalam satu garisan lurus macam ni tau garisan lurus macam ni. Okay. So ini kita nampak, kita andaikan dekat dalam graf lah. So masa dia tengah merah, so bermaksud dia tengah jatuh daripada harga open tu. Okay, dia jatuh daripada harga open. So itulah yang kita panggil sebagai lowest point. Okay, itu yang kita panggil sebagai lowest point. Right? Okay, so bermaksud di sini, masa price dia tengah jatuh, dia naik. Dan dia naik, itulah yang dia, dia, form satu benda yang kita panggil sebagai low wake eh, dekat dalam, dalam, ni. So daripada merah, dia bertukar menjadi hijau dah dekat dalam ni. So inilah maksud dia. So bila dia jatuh lagi. Okay, so bila dia dah jatuh, dia dah form lower. Okay, dia dah form dia punya high, highest point dekat dalam ni. So bila dia dah jatuh, ini yang kita panggil sebagai dia dah form satu week ni. So closing price dia dekat dalam area ni. Okay. Ini sebagai contoh untuk pembinaan market. kita panggil sebagai bullish punya candle lah ataupun candle yang hijau. Okay. Alright. Okay. Alright. Korang dapat sesuatu tak? Okay. Kita tengok dekat candle merah pula lah lepas ni. Dapat eh? Okay. Alhamdulillah. Thank you so much Tuan Kamarul. Okay. Kita tengok dekat candle yang berada dalam keadaan merah pula. Okay, katakan sekarang ni market open di paras harga dekat level ni. So, time ni dia tengah naik lah contoh kan. Okey, dia tengah naik. Alright, close the chat box. Okey. ini yang kita panggil sebagai dia akan form dia punya highest point lah dekat dalam level ni. Alright, so masa harga jatuh okey dia jatuh bawah daripada dia punya opening tu, opening point tu itulah yang kita panggil sebagai dia dah drop lah itulah dia akan form satu candle yang kita panggil sebagai candle merah eh ataupun candle apa kita panggil sebagai bearish lah right so dia akan form dia punya lowest point dekat dalam ni so masa market dia naik lagi semula inilah yang kita panggil sebagai closing price right so ini sebagai contoh dia tentang pembinaan BLJ right so berapa ramai yang dapat sesuatu dekat dalam video ni Okay. Berapa ramai yang dapat sesuatu dekat dalam video ni? Okay, alright. So, ada tak yang newbie ataupun uh, sebelum ni dia tak faham pun. Dia tak faham macam mana, macam mana, uh, macam mana eh, benda ni dia dia naik turun, naik turun. Kita pun tak faham. Okay, so at least, at least, uh, daripada daripada kita punya sharing ni, Alhamdulillah, faham eh, thank you so much semua. Alhamdulillah. Bermaksud saya dah berjaya fahamkan korang. Alright? Okay, so itu tentang pembinaan BLJ. Alright. Kita nak sambung dekat kita punya chat pulak lah. Sorry, chat pulak. Okay, saya nak sambung dekat dalam mana tadi? Okey, kita tengok semula eh. Okey. Alright. Okey, so uh, untuk BLJ ni tadi eh. Untuk BLJ ni, so boleh dikatakan um, itulah yang apa kita nampak tadi. So basically masa harga open, okay, harga open contoh kan masa pukul 9 pagi tu, dia tak akan terus naik jadi sebatang macam ni tau. Okay, dia tak akan jadi terus sebatang macam ni. So apa yang akan berlaku, dia akan keluar titik dekat, bukan titik lah, kita panggil sebagai garisan eh. So garisan ni yang akan keluar sebenarnya sebelum dia menentukan naik turun dia. So bermaksud, kalau dia berada di bawah daripada opening price, dia akan form candle warna, boleh tak? Participate. Kalau dia, kalau dia kalau contoh opening price dia, okay, dia jatuh di bawah opening price. Contoh harga opening price 50%. So masa harga tiba-tiba jadi 45 sen, dia jadi kena apa? Merah. Okay, thank you so much. Okay, betul. Bearish. Alright. Okay. So sama juga eh, dekat dalam uh, masa, contoh opening price dah buka. So masa dia, harga dia berada dalam atas daripada dia punya opening price, itu yang kita panggil sebagai candle merah, uh, candle hijau lah ataupun candle bullish. Okay. Itu sebagai contoh analogi yang saya cuba nak tunjukkan dekat korang. Okay. So inilah contoh dia. Okay, contoh dia um, bullish macam mana, harga tutup lebih tinggi macam tu. Alright? Okay? Semua okay eh? Boleh saya teruskan? Okay. Thank you so much eh. Alright. Okay, tapi saya nak cerita sikit sebab um, pada hari ni, okay, pada hari ni kita akan fokus lebih kepada empat Japanese candlestick je eh empat jenis ataupun kita panggil sebagai Japanese candlestick pattern. So basically empat-empat pattern ni yang uh, untuk pengetahuan korang, Japanese candlestick ni dia terlalu banyak. Okay? Dia terlalu banyak. So nanti saya akan berikan kepada korang buku di mana korang boleh refer dekat dalam ni. Okay? So dia terlalu banyak. So apa yang kita akan fokuskan lebih kepada um, reversal candle, okay? So dia ada empat reversal candle sebenarnya yang saya akan going through eh. So yang pertama saya akan going through dekat dalam hammer, hammer yang kedua shooting star and then saya akan going through dekat engulfing dan last kali kita akan going through dekat dalam harami dan jangan risau kita akan going through satu per satu. Boleh? Alright. Okay. So dia ada empat jenis candlestick pattern eh. So yang pertama. Okay, yang pertama adalah hammer. Alright so hammer ni okay? hammer ni adalah uh, ataupun kita panggil sebagai uh, reversal pattern eh so hammer ni kita panggil sebagai reversal pattern yang dia kena berada dalam keadaan downtrend dulu macam contoh kan korang tengok dalam dalam ni dia berada dalam keadaan downtrend kan Okay, keadaan downtrend dan dia form satu candle dekat dalam ni yang kita panggil sebagai hammer inilah yang kita panggil sebagai uh, contoh sebagai hammer so hammer ni kriteria dia okey Kriteria dia, dia mesti dia punya wick kan ataupun shadow ataupun bayang-bayang lah eh tadi korang dah going through tadi wick dia ni wick dia ni mesti melebihi dua kali ganda daripada dia punya body alright so ini yang kita panggil sebagai body so bila kita nampak market tengah berada dalam keadaan bawah ni so dia memberi kita sign sebenarnya okay dia bukan memberi kita confirmation okay kita nak bagi tahu uh, semua study yang korang buat ni sebenarnya adalah sebagai Uh, kita panggil sebagai bukan confirmation eh bukan semua tu adalah sebagai probability saja. Alright. So okey, bila kita nampak market tengah berada dalam keadaan downtrend, downtrend dan kita nampak candle ni. Okey, dia form candle ni. Okey, lepas tu dia boleh dikatakan dia dah bagi kita sign sebenarnya. Kemungkinan market dia akan reverse lah. Maksud daripada downtrend akan menjadi uptrend. Okey. So ini sebagai contoh saya nak tunjukkanlah dekat korang. Okey. So macam sekarang ni kan, contoh korang nampak kan orang nampak yang market contoh sekarang ni dia berada dalam keadaan downtrend kan downtrend pada downtrend lepas tu dia dah form satu hammer kat dalam ni ingat cakap saya tadi dia punya body mesti bayang-bayang dia dua kali ganda daripada dia punya dia punya apa dia punya body eh so bayang-bayang dia so inilah yang kita ambil contoh sebagai hammer sekejap eh Alright, ini sebagai contoh untuk hammer eh. Alright, so saya nak tunjukkan dekat korang dekat dalam layout dulu Okay Sekejap eh Saya nak tunjukkan korang contoh sebenarnya Alright uh, Hammer, hammer, hammer Okay Alright Okay mana dah hammer tu? Okay saya jumpa dah Okay nampak skrin tak? Apakah korang dapat nampak skrin? Tak ada eh? Okay, okay, Saya minta maaf. Okay, kejap eh. Belum share kot. Uh, okay. Alright. Sekejap eh. Okay. Kita tengok dekat dalam skrin. Okay, kita ambil contoh KLCI eh. Kita ambil contoh KLCI. Okay, katakan sekarang. Sekarang ni market tengah berada dalam keadaan downtrend. Saya cuba plot dulu eh. Saya cuba tunjukkan kepada kawan. Kita replay dulu. Okay, kita replay. Okay, katakan sekarang market sekarang ni market tengah berada dalam keadaan apa? Downtrend kan? Okay. Downtrend. Okay, market sekarang tengah berada dalam keadaan downtrend kan? Betul? So sekarang market tengah berada dalam keadaan downtrend. So bila kita nampak sekarang ni, bila kita nampak hammer ni, Okay, ke hammer merah sebaliknya ke? Okay, tak. Uh, okay, kita kita tengok contoh eh. Okay, kita, kita tengok contoh jap Okay, katakan. Masa market, dia tengah berada dalam keadaan downtrend. Contoh. Keadaan downtrend. Yang okay, main downtrend. Okay, eh okay. saya dah plot dekat dalam ni so memang memang cepat sikit kan right masa market tengah berada dalam keadaan downtrend okey kenapa lambat ni sikit eh okay. jauh ni saya okay. ambil okey tak apa right so katakan sekarang market dia tengah berada dalam keadaan downtrend okey sekarang ni kita dapat nampak yang market dia seolah-olah okey dia dah jatuh kan dia jatuh kita cuba play lagi kita cuba play lagi kejap okey dah So maksud dia masa dah complete candle tiba-tiba dia kita nampak market dia jadi macam ni. Contoh. Okey, dia dah jadi macam ni. Market tengah berada dalam keadaan downtrend kan? Okey, market tengah berada dalam keadaan downtrend. Of course lah kita nampak kan keadaan dalam ni. So, kita nampak memang dia candle merah. Okey, memang dia candle merah tapi still dia adalah JP sensitive. Kau orang boleh defer dekat dalam buku nanti. Ya, okay, dekat dalam buku dia ada explain tentang benda ni. Alright? So, okey, kita tengok lepas tu apa yang jadi. Okey, alright. So, lepas tu dia dah mula memberi kita sign of reversal. Okay? Itu sebagai contoh dekat dalam candlestick pattern hammer lah. Okay? Alright. So far okay tak? Okay. So far okay eh? Alright. So far okay eh? Faham eh? Alright. So saya rasa mungkin ada yang okay. Mungkin ada yang... Um, mungkin baru baru belajar benda ni. So okay. Saya nak bagi tahu semua benda ni ada proses Benny okey ada proses dan jangan risau kita punya session ni akan di-upload dekat dalam uh, apa ni dekat dalam Bursa punya website eh so korang boleh refer semula dekat dalam tu right hammer merah tu uh, lepas tu confirm bullish ke dia tak confirm tuan dia ini yang kita panggil sebagai sign eh sign ataupun signature ataupun probability so bila kita nampak bila kita nampak candle macam tu so boleh dikatakan kita dah Mungkin kita dah Dia dah memberi kita sign sebenarnya Okay oh, Aku rasa mungkin lepas ni market boleh pergi kot So itu yang kita akan Cuba Try masuk Dan of course eh Sebelum kita nak masuk ke mana-mana counter Adalah sangat penting untuk kita Jaga trading plan kita Alright Okay Alright So kita tengok dekat dalam uh, Mana tadi Okay kita tengok dekat dalam Okay So itulah yang kita ambil contoh eh Sebagai uh, Hammer dekat dalam ni Alright Kita tengok dekat dalam Okay sorry eh Sekejap Okay, kita ambil contoh dekat dalam ni pula. Okey, alright. So itu dah clear kan hammer kan? Okey. So yang kedua adalah shooting star. Okey. So shooting star ni adalah satu candle yang kita panggil sebagai dia macam hammer tapi dia terbalik. Alright? Dia dia mesti macam ni. Masa market tengah berada dalam keadaan uptrend, okey, masa market tengah berada dalam keadaan uptrend. So bila kita nampak je candle macam ni Okay. So mungkin dia dah bagi kita sign sebenarnya. Mungkin market akan berubah arah. Alright. Okay. Okay. So itu yang dia bagi kita sign. Mungkin market akan berubah arah. So dia punya kriteria sama macam hammer. Alright. Kriteria dia sama macam hammer ni. Shooting star eh. So dia kena terletak di keadaan uptrend. Dan kita nampak je uh, shooting star. Dan kita dah memang standby dah. Okay dekat saham kan contoh. Bila kita nampak pattern ni dia jadi macam ni so boleh dikatakan kita dah kena bersedia dah kita dah kena hati-hati sebab kita takut yang dia betul-betul akan jatuh okey so itu maksud dia so sama juga dia panjang dia punya wig shadow ataupun bayang-bayang dia tu okey panjang dia tu kena dua kali ganda daripada dia punya body alright okey kita ambil tengok contoh dia Okay Alright, ini sebagai contoh dia lah. Okay, so maksud daripada market daripada keadaan uptrend bawah naik ke atas dan kita nampak dia form yang kita nampak sebagai Ah, kalau nampak ni week dia dua kali ganda kan daripada DP bayang-bayang. Alright. So ini yang kita nampak yang kita tengok mungkin kita dah boleh dah boleh buat probability yang market akan melakukan kejatuhan. So ini sebagai contoh dia. Okey, kita tengok dekat dalam chat dulu eh. Okey, saya nak tunjukkan kau orang dekat dalam chat. Okey. Alright. Okay, kita tengok dalam chat dulu. Aha, okay. Kita ambil contoh shooting star eh. Okay, katakan sekarang. Ini sebagai contoh lah yang saya dah upload sebab kita nak save masa juga. Masa kita tak lama eh. Okay, so ini yang kita ambil contoh eh. Dekat dalam market contoh kita ambil. Masa ni lah. Masa ni market berada dalam keadaan uptrend kan. Kita nampak dekat dalam ni. So, masa market tengah berada dalam keadaan uptrend, kita nampak dekat dalam ni. Okay, kita cuba play. Okay. So boleh dikatakan market dia dah form. Okay dia dah tengah bergerak lah ya eh. Tengah bergerak. Kita, contohlah kita dah buy daripada area ni lah contoh eh. Contoh kita dah buy. Lepas tu tiba-tiba kita biarkan je kita keep position. Tiba-tiba kita nampak ada satu candle dekat dalam ni. Yang membentuk candle shooting star. Alright. Okay so kita nampak pun sekarang dia punya body dua kali ganda eh. Ini bukan doji eh. Ini shooting star eh. So ini bukan doji. So kita boleh dah boleh macam kita dah boleh standby dah. Okey, aku takut dia jatuh lagi ni. Okey. Mungkin mungkin tak jatuh. So, kita tengok semula. Okey, ini yang kita katakan sebagai probability yang ada. So, nampak market daripada keadaan downtrend naik ke atas dan dia form shooting star. Ini yang kita panggil sebagai kemungkinan price dia ada potential melakukan kejatuhan. Alright. So, ini sebagai contoh dekat dalam shooting star. Okey. So, far untuk shooting star okey. Eh? Okey sebab so, tadi korang dah dapat tangkap kan tentang apa tentang shooting star dah sorry dengan hammer dah tangkap so mungkin shooting star ni okey sikit kot bagi korang okey alright so okey so thank you so much bagi, yang bagi uh, kepada yang bagi respon eh alright okey saya nak tunjukkan pula dekat dalam bahagian uh, harami eh alright, kita eh okey kita tengok dekat dalam harami okey tadi kita dah going through dekat dalam mana dekat dalam apa ni kita panggil kita dah going through dekat dalam shooting star kan okey okey next is kita tengok dekat dalam engulfing pula okey so dekat dalam engulfing ni okey so engulfing ni apa beza dia dengan candle-candle yang sebelum ni okey atau yang kita panggil sebagai shooting star ataupun hammer so engulfing ni dia kena ada dua candle lah senang cerita alright dia kena ada dua candle so bermaksud di sini dia engulfing dia ada dua dua jenis eh yang pertama boleh tak korang repeat after saya yang pertama adalah bearish engulfing. Alright. And then yang kedua adalah bullish engulfing. Okay. So bermaksud di sini bila kita nampak. Bila kita nampak. Okay. eh. Uh, tentang soalan nanti kita akan going through nanti. Okay. So jangan risau. Kita ada session soalan nanti. Alright. Okay. So untuk bearish engulfing ni. Uh, kita tengok dekat bearish engulfing dulu eh. So dia consists of dua candle sebenarnya. Dan syarat-syarat dia kita tengok dekat bearish dulu. So untuk syarat-syarat bearish engulfing ni, okay, of course dia sebelah kiri dia kena kecil eh, kanan dia kena besar. So candle, okay, macam tadi kita cerita tentang body kan, okay. So candle kanan ni, okay, dia kena makan body candle di sebelah kiri ni. Alright, itu engulfing. So maksud dia di sini, ini body dia kan, body apa? Body yang candle kedua kan. Dan body yang sebelah kiri ni, dia kena berada di dalam di dalam body candle yang sebelah ni. Alright? So dia tak kisah sebenarnya, adakah dia punya week, dia punya wick ataupun shadow melebihi macam mana sekalipun, kita tak kisah. Alright? Yang penting body dia kena kena berada di dalam candle yang kedua, okey. So sama juga dekat dalam bullish. Alright? Dalam bullish pun sama. Uh, satu lagi saya nak bagi tahu eh, masa market uh, untuk sign bearish, untuk sign bearish ni dia kena berada dalam market tengah berada dalam keadaan uptrend. Right? Market tengah berada dalam keadaan uptrend. Lepas tu kita jumpa engulfing. Okay, mungkin dia dah bagi kita sign of reversal yang kemungkinan price akan jatuh. Alright? And then kita tengok dekat bullish engulfing pula. Okay, bullish engulfing sama juga. Okay, pattern dia yang sebelah kiri kena kena berada di dalam body. Okay, ataupun body dia kena berada dalam dalam body ni lah. Okay, body candle sebelah kanan. Okay, so masa bullish punya bullish punya engulfing ni, masa market tengah berada dalam keadaan downtrend masa dia tengah berada dalam keadaan downtrend so kita nampak candle ni so boleh dikatakan kita dah bersedia dah mungkin kita rasa macam mungkin market dah, dah naik ni inilah sebagai kita panggil sebagai sign of reversal right okey saya nak tunjukkan dekat dalam contoh dulu okey kita tengok dekat dalam mana dekat dalam chat pula eh alright okey kita ambil contoh bullish engulfing dulu eh. Kita ambil contoh daripada ni lah. Okay, kita cuba replay. Okay, katakan sekarang. Okay, sekarang kita nampak market boleh katakan tengah berada dalam keadaan downtrend kan? So, kita nak cari bullish engulfing sebenarnya. Okay? Bullish engulfing. So, kita tengok. Masa market tengah berada dalam keadaan downtrend, of course kan korang tak akan masuk terus kan? Okay, adakah korang akan masuk terus? Mustahil lah. Memang jarang lah orang akan masuk terus. So, dia akan cari tanda-tanda sebenarnya. Okay, contoh. Masa market tengah berada dalam keadaan downtrend kan? Contoh. Okay, kita tengok. Okay. Okay, dia tengah play. Dia tengah jatuh. Right. Lepas tu pam and then dia form. Okay. Alright. Okay. Lepas tu dia form satu candle ni. Kita nampak dekat dalam ni. Right. Ah, nampak. Okay. So inilah yang kita nampak. Contoh kan. Masa market tengah berada dalam keadaan downtrend. Kita nampak. Okay. Ni macam. Macam dia ada sign of bullish dah ni. Okay. Sebab aku nampak macam main golfing. Sebab dia punya body. Okay. Body sebelah kanan ni. Dia makan body sebelah kiri. Okay. Nampak eh. Nampak eh dekat dalam skrin. Nampak eh. Right, So inilah dia dah bagi kita sign yang kemungkinan price dia akan melakukan reversal. Okay. So ini sebagai contoh dia. Ini untuk bullish engulfing lah. Right. Ini sebagai contoh untuk bullish engulfing. Okay. Sorry kejap eh. Saya terpadam. Okay. Kita ambil contoh dekat dalam mana ni? Dekat dalam bearish engulfing pula. Apa yang kita nampak dekat bearish engulfing. Okay. So ini sebagai contoh dia lah. Okay. Saya dah plot dah. So sekarang ni untuk bearish engulfing okey korang kena ingat eh bearish engulfing bermaksud masa market tengah berada dalam keadaan uptrend so masa market tengah berada dalam keadaan uptrend kita nampak ada engulfing dekat dalam tu itulah waktu dia yang kita dah standby memang mungkin dekat dalam saham kan contoh Dekat dalam saham mungkin kita dah cuba macam aku nak keluar dah ni. Okey bahaya dah ni. Aku dah beli daripada bawah kan contoh. Kita beli 50% lah contoh time tu. Tiba-tiba dia naik sampai RM1. Dah naik RM1 kita nampak eh mungkin dia dah bagi sign ni untuk jatuh ni. Okey, itu yang kita gunakan. Okey, kita ambil contoh. Kita cuba replay dulu. Okey, market time ni berada dalam keadaan uptrend lah kan daripada bawah kita nampak dia menaik di atas. Okey, dia dah menaik ke atas. Okey, standby untuk sell lah. Untuk CPO kita standby untuk sell lah. Alright. Okey, so kita tengok. Okey. Alright. Okay. Lepas tu, dia form candle ni. Aha. Okay. Nampak. So, masa market tengah berada daripada keadaan bawah, naik ke atas yang kita panggil sebagai uptrend. Masa market tengah berada dalam keadaan uptrend dan kita nampak candle ni yang kita panggil sebagai engulfing ataupun bearish engulfing lah. right? So, kita nampak pattern ni. So, kita dah kena berjaga-jaga dah. So, dia dah bagi kita sign yang kemungkinan market akan jatuh. So, kita nampak. Okay. Alright. Nampak dia dah semakin jatuh ke bawah. Okay. Alright. Itu sebagai contohlah dekat dalam engulfing. Okay. So engulfing okey tak? Ke korang ada macam pening-pening sikit? Okay. Ke korang macam ada okay Jahat candle ni. <laughs> okay. Taklah jahat. Dia macam dia bagi kita sign sebenarnya. Right, So faham eh? Alright. Alhamdulillah. Thank you so much. Okay. Kalau saya tu engulfing macam ni. macam yang saya cakap tadi. Okay, dia lebih kepada masa market tengah berada dalam keadaan uptrend ataupun downtrend. Sebab kita nak kita cuba nak menangkap reversal sebenarnya, right? Betul. Okay, dia macam dia lebih best lah sebenarnya masa market tengah berada uptrend atau downtrend kita nampak Sebab kita nak angkap sebenarnya kita nak angkap dia punya reversal tu. Betul. Okay, macam yang saya cakap, benda ni kita panggil sebagai probability eh. So boleh dikatakan sometimes dia boleh bagi kita fake signal. Okay, tapi sometimes benda tu boleh berlaku. Tapi that's why mungkin kita boleh buat decision yang okay mungkin ada confirmation confirmation level lah yang kita akan gunakan dekat dalam tu. So maksud kalau dia jatuh sampai level tu kita dah contoh kita dah cabut dah. Alright, so itu sebagai contoh. Kalau dia naik naik lagi bagus lah. Okay, alright. So last kali saya nak going through dekat dalam. Okay, alright. So berapa ramai yang belajar suatu daripada tadi kita kita going through daripada berapa je tiga candle kan dari tadi berapa ramai yang belajar suatu. Okay, Berapa ramai yang nak belajar dengan lebih banyak sebenarnya, okay? Dan berapa ramai yang dapat idea yang lebih besar daripada apa yang kita belajar tadi, okay? So, alright, okay, so kita akan masuk dekat dalam bahagian bahagian arami pula eh, kita akan going through dekat dalam arami pula, okay? Kita tengok dekat dalam slide pula eh, okay? Cak eh, korang nampak tak screen saya? Kena buat webinar 3 jam ni lagi Okay, untuk pengetahuan korang Kita ada session eh Setiap minggu kita ada session bersama So um, Nanti kita akan bagitahulah Macam mana korang nak join session kita Even kita dah habis nanti ni pun Kita ada session live kita juga Dekat dalam Facebook page Kita tak pernah berhenti Pada pukul 10.30 Dalam pukul 11 macam, macam tu So siapa yang nak join nanti Boleh join lah dekat dalam Okay Alright Kita nak tengok dekat dalam uh, Japanese Candlestick Yang kita panggil sebagai Apa Okay, ini sebagai contoh tadi lah eh. Ini contoh dia, market berada dalam keadaan downtrend, dia naik ke atas. Then sama juga, masa market tengah berada dalam keadaan uptrend, dia kita nampak engulfing, dia jatuh ke bawah. Okay, alright. Okay, so Japanese candlestick yang keempat yang kita akan going through belajar sebab bukan apa eh. Um, kita fokus lebih kepada ni sebab ini yang selalu berlaku dekat dalam market. Okay, so okay, alright. So yang keempat ni adalah harami. Uh, okay, Harami, Dia lebih kurang sama macam engulfing. Cuma dia dia terbalik. Alright, dia terbalik sedikit. Alright, dia terbalik. So macam tadi dekat dalam mana? Dekat dalam engulfing kan. Dekat dalam engulfing kita nampak yang sekarang daripada apa candle kecil dulu, lepas tu kita nampak candle besar. Okey, tapi berbeza dekat dalam harami. Okey, harami candle besar dulu. Ya, okay? candle besar dulu, barulah candle kecil. Alright. Lepas tu, sama juga kriteria dia Cerita dia dia kena sama. Sebelah kiri ni dia kena makan body sebelah kanan. Bermaksud di sini body yang sebelah kiri ni kena makan body sebelah kanan lah. Okay. So tak kisah adakah dia punya toncet ni panjang ke macam mana ke. Yang penting body. Alright. So ini untuk bullish. Ah uh, Sorry untuk bullish market. So bermaksud masa kita nampak harami masa market tengah berada dalam keadaan downtrend. Alright. Masa market tengah berada dalam keadaan downtrend kita nampak bullish harami so kita dah boleh standby lah kita nampak mungkin dia dah mungkin dia nak melakukan diversel lah ni aku rasa alright itu sebagai contoh eh alright so sama juga dekat dalam bearish dekat dalam bearish sama so, masa market tengah berada dalam keadaan apa keadaan uptrend kan dia dah tengah berada dalam keadaan uptrend so kita nampak harami so mungkin kita dah boleh standby lah mungkin market dia akan continue melakukan diversel ataupun kejatuhan standby nak enter market bullish harami itu sebagai contoh lah. Okay. Mungkin kita boleh gunakan decision kita macam tu juga. Alright. Okay. So, jom kita tengok dekat dalam. Contoh dekat dalam uh, cat chat lah. Okay. So, okay. Untuk, lay, uh, untuk contoh layout bullish harami ni, Okay. Sama macam apa yang saya cakap tadi. Dia kena berada dalam keadaan down, downtrend. Masa market tengah berada dalam keadaan downtrend. Kita nampak pattern ni. Okay. So, kita dah nampak dah. Mungkin dia dah bagi kita sign yang market akan melakukan reversal. Okay. So, ini sebagai contoh. Alright, time frame. Okay, tak apa. Nanti time frame saya akan going through. Saya akan explain nanti pada session Q&A. Alright, so, uh, okay. Alright. so untuk bullish, kita nampak macam ni. So, untuk bearish pula ataupun reversal yang kedua. Okay, untuk bearish harami, kita panggil benda ni, dia kena berada dalam keadaan yang uptrend dulu. Okay, dia kena berada dalam keadaan uptrend dulu. Dah uptrend, barulah kita nampak Uh, harami ni lepas tu baru kita nampak yang kemungkinan market akan continue melakukan reversal ke bawah. Okey. Harami perlu confirmation candle. Hmm, dia confirmation dia candle ni senang je. Okey, dia kena complete. Dia kena complete time frame. Okey. Okey, nanti saya akan explain tentang time frame nanti. Alright. So ini untuk contoh bearish harami. Okey, kita tengok contoh dekat dalam chart pula eh. Alright, kita tengok contoh dekat dalam chart Mana dah tu. Okey, alright. Okey, nampak screen saya? Okay, nampak eh? Alright. Saya cuba tengok dulu mana dah contoh Arami tu. Alright. Okay. Ya eh. Okay, ni sebagai contoh lah eh. Contoh kecil kita ambil sebagai contoh. Okay, alright. So macam apa yang kita dapat nampak sekarang kan? Contoh sekarang, ini sebagai contoh eh. So apa yang kita dapat nampak sekarang ni, market boleh dikatakan structure dia berada dalam keadaan downtrend. Okay? Downtrend. Market downtrend kan? So lepas tu kita nampak yang market dia mungkin ada probability melakukan kenaikan. Ini sebagai contoh bullish harami. Eh? Kita ambil contoh dulu. Kita cuba play dulu lah daripada level ni. Okay, katakan. Okay, katakan market time ni. Kita ambil structure Eh? Structure. Sekarang dia dah berada dalam keadaan downtrend. Ini structure lah kita panggil. Okay, ini structure Okay, so dia tengah berada dalam keadaan downtrend sebagai contoh. So, kita tunggulah, kita tunggu kan. Contoh kita nampak macam yang okey, ni okey ke lagi ni eh? Masih boleh ke? Okey, kita, kita, kita cuba tengok. Okey, kita cuba tengok dia masih dalam keadaan downtrend. Okey, keadaan downtrend. Kan? Okay. Right? Lepas tu tak lama dia form satu candle ni. Okey, so ingat sebelah kiri candle kena makan candle sebelah kanan. Alright. So ini yang kita nampak. So masa market dia tengah berada dalam keadaan downtrend macam ni, okey, structure ni, dia seolah-olah dah bagi kita sign dah. Lepas form candle kita boleh beli. Itu sebagai contoh lah, right? So macam contoh lah. Macam contoh uh, kita nak contoh nak buy lah contoh kan. So uh, ada orang, okay, ada orang dia jenis macam ni. Ada jenis trader bila dia nampak dekat dalam ni, dia akan terus buy. Okey, dia akan terus buy. Contoh market close tekan dalam ni lah kan level dia akan terus buy contoh dan dia akan gunakan level di bawah ni sebagai dia punya cut loss decision okey itu sebagai contohlah dia akan terus buy and then ada trader yang kedua trader yang kedua akan cuba buy on breakout okey ada yang akan cuba buy on breakout okey ada trader dia akan cuba buy di area level ni ada trader dia nampak je candle ni dia terus akan cuba buy di area ni okey so korang yang mana satu Alright, so itu yang kita maksudkan sebagai bila kita nak trade ni kita kena kenal diri kita dulu. Alright, so ini sebagai contohlah untuk uh, okay kita cuba play lagi. Okay, nampak? Okay, dia dah form dah kan? Okay, right, dia dah form dah. So, okay nampak? So boleh dikatakan dia dah bagi. So bagi player yang buy on breakout boleh dikatakan menang juga lah. Dan kepada orang yang apa? Yang cuba buy on dip pun boleh dikatakan menang lah juga. Alright, ini yang kita gunakan sebagai contoh untuk um, bearish uh, sorry uh, bullish harami eh okey kita tengok dekat dalam mana dekat dalam bullish uh, sorry itu bullish harami so kita tengok dekat dalam bearish harami pula kita cari okey kejap saya ada tanda benda ni okey cap kanan besar kanan besar Eh, jauh ni di belakang ha di belakang ni alright okey kita ambil contoh lagi lah dekat dalam bearish harami Eh, ini bullish. Sorry eh. Sorry dekat ni. Okay. Tadi bullish, kita tengok bearish. Okay, bearish kejap eh. Macam saya terlupa tanda lah bearish. Okay, kita ambil contoh dekat kiri. Okay, kita ambil contoh ni lah sebagai contoh eh. Okay, dekat atas ni tak silap saya. Alright. Alright. Mana dah saya tanda tu? Ke depan kot. Okay, ini ha, engulfing. Okay, alright. Kita nampak dekat dalam ni. Okay. Contoh eh, kita tengok dekat dalam mana? Cuba di pelu. Okay, masa market. Okay, sekarang ni kita dapat nampak yang market tengah berada dalam keadaan uptrend kan? Okay, market tengah berada dalam keadaan uptrend. So, kena ingat market tengah berada dalam keadaan uptrend. Kalau dia form satu candle yang kita panggil sebagai harami, okay, atau kita bagi sebagai barrier lah So mungkin dia dah bagi kita sign off kejatuhan. Okey, kita cuba replay pula dulu. Jap. Sekarang market tengah berada dalam keadaan uptrend kan? Okey. Jap, tengok. Okay. Okey. Right. Okey, done. Okey, alright. So sekarang ni kita dapat nampak yang market dia tengah berada dalam keadaan uptrend kan? Uptrend dah naik dah dari bawah dan naik atas. Okay, lepas tu dia form candle ni. Candlestick pattern ni yang kita panggil sebagai bearish harami. So kena ingat, di sebelah kiri dia kena makan di sebelah kanan. Alright, so boleh dikatakan dia dah bagi kita sign of perubahan arah lah. Okay, alright. So, kita cuba play. Alright, okay nampak. Dia dah. Dia terus reverse jatuh ke bawah. Okay, itu sebagai contoh kalau kita nak tengok dekat dalam. Dekat dalam mana ni? dekat dalam chat lah eh ataupun kita panggil sebagai kalau kita nak trade ni kita nampak je pattern macam ni kita boleh gunakan tak gerak okey tak eh dapat nampak contoh tak tadi dekat dalam harami beri harami okey okey tak apa okey saya share semula eh alright saya share semula last contoh tak dapat okey tak apa kita replay semula okey replay tadi nampak tak Okey, tak apa. Okey, sekarang ni contoh kita nampak kan. Okey, saya ulang semula. Okey, market tengah berada daripada keadaan downtrend. Okey, dia dah reverse, naik ke atas bermaksud dia dah berubah kepada uptrend. Okey, daripada da bawah ni, uptrend naik ke atas. Okey, dah naik ke atas. Contoh. Kita cuba ambil uh, kita lihat kita ambil contoh macam ni lah eh. Market dia tengah berada keadaan uptrend kan. Korang dapat nampak? Hello. Testing. 1, 2, 3. Okay. Testing. 1, 2, 3. Okay. Alright. Okay. Saya harap nampak lah. Alright. Okay. So apa yang kita dapat nampak dekat dalam mana ni? Dekat dalam chat ni. Contoh kan. Dia dah. Dia dah. Dia dah bagi kita sign dah. Okay. So kita tengok. Dari downtrend. Naik ke uptrend. Okay. Alright. Okey kita nampak dia dah form eh. Dia dah form dekat dalam ni. Okey kejap eh. Alright, saya cuba close kejap apa yang boleh. Alright. Eh, korang nampak tak ni? Korang dapat nampak tak? Okay sekejap eh. Okey, tak apa. Okey, tak apa, tak apa. Alright, ok. okay. Sebab saya tak dapat nampak, nampak, saya rasa mungkin ada ada apa, ada Alright, apa masalah eh. Sekejap eh. Ok. Allahumma salli wa sallim. Muhammad. Okay, hello, hello, hello. Testing, one, two, three, one, two, three. Korang nak nampak tak? Okay, alright. Sekejap eh. Saya tak pasti apa masalah dalam ni. Allah. Encik Safri okey tak? Sebab um, Screen tak nampak. Mohon uh, kita tunggu sebentar okay. ya. Okey, assalamualaikum. Alright. Okay, good. Okay. Alright, okay. Okay, thank you so much. Sorry eh. Tadi kita sampai mana tadi? Arami dah nampak tak tadi dia punya contoh? Arami dah sampai eh contoh dia tadi untuk bearish? Contoh dah nampak? Okay, thank you so much. Alhamdulillah. Okay, alright. Okay, so, okay. siapa nak buku? Okay. siapa nak buku? Saya nak share saya nak share tentang buku, tentang orang punya, um, apa ni kita panggil sebagai further reading sebenarnya. Okay, kita nak berikan okay, tentang orang punya further reading. So, orang boleh tengok dekat dalam ni. Alright, okay, saya share sekejap. Okey, buku ni kau orang boleh tengok dekat dalam dalam ni eh. Okey, mana dah saya punya chat tu. Okey, saya cuba tadi tengok macam ada masalah je tadi saya cuba restart tadi. So, macam biasalah okey, that's normal bila kita buat bila kita buat sesuatu benda ni, okey, bila kita buat sesuatu benda ni, it's normal sebenarnya bila kita ada masalah ataupun cabaran, okey. So, bila kita bermain dengan cabaran ni sebenarnya dia bukan manusia sebenarnya kalau kita tak ada cabaran. Okay? So bila kita ada cabaran ni sebenarnya adalah penting untuk kita apa yang kita kena buat supaya kita dapat keluar daripada cabaran yang kita hadapi tu. Siapa yang setuju dengan benda ni? Alright. Okay. So ni yang saya nak bagi tahu. Okay. So untuk orang punya further reading lah. Right? Further reading korang. Kalau korang rasa macam Tuan Zafri ni kenapa share empat je? Saya nak 10 kata dia. Okay. Contoh lah eh. Contoh. So, korang boleh go dekat korang punya further reading dekat dalam ni. So, ini merupakan buku daripada tokoh-tokoh dekat dalam mana ni? Dekat dalam uh, Japanese Candlestick lah. Okay? So, boleh dikatakan korang boleh cari buku ni nanti. So, insyaAllah kalau korang nak saya cuba bantu carikan juga pun boleh. Tak masalah. So, mungkin korang boleh cari saya dekat Facebook page ke apa ke. Okay. So, alright. So, itu sahaja untuk kita pay presentation untuk kita punya session yang awal-awal ni. Okay, so thank you so much. Okay, saya akan pass kepada um, uh, eh. Pada Shaz. Alright. Terima kasih ya uh, di atas uh, apa presentation hello. webinar. Boleh dengar tak suara? Uh, tak dengar. Tak dengar. Okay, hello, hello. Eh, tak, gurau, gurau, gurau. Okay, gurau. <laughs> Pandai bergurau eh. Okay, uh, terima kasih ya. di atas uh, input input yang sangat uh, kira macam kena betul cara cara presentation pun sangat bagus kita orang pun faham saya Thank sebagai so moderator much. pun faham terima kasih cik zafri untuk malam yeah. ni ya okey um, a ya saya okey siapa yang nak buku okey uh, buku sebenarnya kita tak berikan eh tapi saya pun tak sure kalau ada team saya dekat dalam ni so korang boleh uh, boleh tak saya nak um, a okay, saya nak jemput korang Uh, korang boleh join dekat kita punya grup Telegram eh. Kita punya grup Telegram. Soin saya tak pasti macam team ada dekat dalam ni kot. Uh, akan berikan grup, uh, grup Telegram korang ataupun kalau tak nanti ya ataupun kalau tak nanti korang boleh join kita punya session lepas ni. Uh, untuk pengetahuan korang kita ada session lagi eh pukul pukul berapa? Pukul 10.30 malam ni kita ada live nanti pada pukul 10.30 malam. Right, insyaallah kita akan bertemu lagi nanti. Right? Moderator cute kata dia. Terima kasih sangat-sangat. So Okey. Sama group Telegram.